Bila dah tanda tangan depan Trump, dalam Trump ada kes file Epstein ni, ya kita bimbang berapa banyak lagi kepentingan kedaulatan negara tergugat kerana kerajaan tidak telus berbincang dengan kami dan Dewan Rakyat. Bagaimana dengan mereka yang terlibat, penduduk yang terlibat? Dari segi remedy, mungkin melibatkan tanaman, mungkin melibatkan harta benda yang lain. Bagaimana soal kewarganegaraan? Jadi itu harus di, diperjelaskan. Atas isu diplomasi, behave-lah sebagai diplomat. Tapi semalam memang uh, conduct unbecoming-lah sebagai seorang ketua de facto diplomat negara. Conduct unbecoming, very undiplomatic. Ya, kita tak dibenarkan berbahas, tapi kita dikatakan bodoh. Nak tahu siapa bodoh, siapa tak bodoh, buka perbahasan. Ya, ya buka perbahasan kita tahu. Tahu tak ada soalan. Semua <laughs> cerita Ya, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih kepada rakan-rakan media dan semua ahli parlimen Perikatan Nasional khususnya Ketua WIP yang Muhammad Kota Baru. Kami di sini ingin buat kenyataan balas terhadap kenyataan yang dikeluarkan oleh Yang Amat Muhammad Tambun semalam yang mana beliau cukup beremosi bukan saja dalam Dewan Rakyat tapi di luar Dewan Rakyat. Minggu lepas beremosi bila mana Ketua Pembangkang bertanyakan, mendapatkan penjelasan. Semalam beliau beremosi menuduh pendang. Lepas tu petangnya di majlis bersama mahasiswa pun beremosi lagi kata kami bodoh tak tahu baca dan sebagainya. Sekarang ini kami nak bertanya semula kepada Yang Amat Muhammad Tambun apa yang beliau maksudkan dengan istilah yang dikatakan sebagai yang 5,000 hektar yang dilepas yang katanya bukan milik Malaysia tapi sudah jadi milik Indonesia tapi diberi anggapan seolah-olah ianya no man's land. Ini perkara yang tidak jelas. Yang sebenarnya kami tuntut daripada Tuan yang dipertua Dewan Rakyat sesi penerangan satu hala tidak mencukupi. Sepatutnya ada perbahasan yang melibatkan kedua-dua belah pihak kerajaan dan pembangkang. Pada awalnya, untuk makluman rakyat Malaysia, Tuan Yang Diputu Dewan Rakyat bagi seorang pembahas dari dua belah pihak. Selang sejam selepas diberi kebenaran tersebut, kebenaran untuk membahaskan penerangan yang Mahmoud Tamun tentang hal ini, ditarik balik. Kenapa? Jadi, untuk mengatasi kelompongan yang berlaku dalam Dewan Rakyat tersebut, saya selaku ahli Parlimen Macang dan Perikatan Nasional, telah membawa usul di bawah peraturan 18 kurungan 1 dan kurungan 2 untuk disegerakan usul tersebut membincangkan semula perbahasan melibatkan jajaran sempadan Indonesia Malaysia ini kerana apa? Kerana seperti mana yang Tambon sendiri jelaskan, yang mana Perdana Menteri jelaskan semalam, masih ada banyak lagi outstanding issues yang belum diselesaikan. Jadi saya minta kerajaan dan Dewan Rakyat ...beri ruang kepada rakyat untuk menilai... ...perbahasan alih-alih Dewan Rakyat... ...berhubung hal ini. Kita perlu ada ketelusan. Kerana apa? Sebarang isu melibatkan... ...persempadanan semula. Wilayah negara... ...haruslah... ...seperti mana termaktub dalam Perlembangan Persekutuan... ...di bawah Artikel 1 artikel 2. dan 2... ...Artikel 2... ...mana-mana sempadan negara yang nak diubah perlu mendapat kelulusan persetujuan Dewan Undangan Negeri wilayah yang terjejas tersebut. Dan soal ini Sabah. Dan semalam yang berhormat sempurna yang duduk dalam Dewan Undangan Negeri Sabah telah membangkitkan bahawasanya tidak ada sebarang kelulusan dibuat enactment yang diluluskan berhubung dengan persempadanan semula dalam wilayah Sabah melibatkan sempadan Indonesia Malaysia ini. Dan juga mesti mendapat perkenan Majlis Raja Raja. Yang Mak Muhammad Tambun cakap benda ini belum selesai. Tapi dah ada persetujuan. Dah dilepaskan wilayah 5,000 hektar tersebut. Jadi ini perkara-perkara yang bagi saya janggal. Dan perlu ada perbahasan yang lebih teliti dan lanjut. Kami tak dapat sebarang dokumen atas meja tiada sebarang maklumat kecuali yang terpampang dalam Dewan Rakyat, peta yang nak tengok pun susah. Dah lah, peta tersebut dari segi legends dia tak jelas. Jadi macam mana kita nak bagi transparansi kepada rakyat? Jadi ini yang kami minta kerajaan dan Dewan Rakyat berdasarkan usul yang saya bawa, sila adakan sidang tergempar semula. Kita tidak mahu pisang berbuah dua kali. Seperti mana rundingan perjanjian serong luar tabi'i, timbal balas Amerika, dan Malaysia. Yang sebenarnya sekarang ini, kalau dilihat memang bermasalah dan menggadaikan kedaulatan negara. Bila dah tanda tangan depan Trump, dalam Trump ada kes apa file Epstein ini, ya kita bimbang berapa banyak lagi kepentingan kedaulatan negara tergugat kerana kerajaan tidak telus berbincang dengan kami dan Dewan Rakyat. Jadi ini kita tak mahu berlaku. Sebab itu kami mendesak tuan yang dipertuan dewan rakyat sila bawa semula sidang khas berhubung dengan sempadan negara ini melibatkan Malaysia Indonesia. Kerana apa? Kerana kita khawatir masalah kerugian itu sebenarnya memang berlaku. Jadi saya minta yang berhormat okey. Indah berkata untuk membahaskan lebih lanjut secara teknikal tentang ya, hal, hal ini. Hubungan antara Malaysia dan Indonesia ini hubungan dua buah negara bersaudara yang sangat mustahak tetapi sekiranya tidak diuruskan dengan baik ia juga pernah menimbulkan sensitiviti antara warga negara kedua-dua buah negara sebab itu kita harus sangat teliti apabila melakukan perundingan sempadan saya sebenarnya semalam berharap yang Perdana Menteri akan menjelaskan lebih luas bahawa kita ada dua jenis rundingan sempadan dengan Indonesia, yakni yang dipanggil land dispute dan juga maritime dispute. Ia ada kaitan antara satu dengan yang lain sebab ada setengah-setengah tempat itu, dia dua-dua, dia ada land, dia juga ada maritime. Jadi, yang semalam dijelaskan untuk satu kes, tetapi kita harus ingat sebelum ini ada banyak persoalan tentang perkara-perkara yang lain misalnya dispute dalam uh, laut Sulawesi. Jadi ini yang semalam hanya dijelaskan satu saja. Betul, dijelaskan yang itu kerana itu isu sekarang tetapi sepatutnya jelaskan semua. Ambillah kesempatan. Jarang Perdana Menteri datang ke Parlimen membuat ministerial uh, statement tentang ini. Itu yang pertama. Yang kedua, bila PMX menjelaskan semalam sebenarnya menimbulkan beberapa persoalan lain. Ya, apa yang berlaku kepada tanah yang disebut oleh yang berhormat macang itu? Sebenarnya siapa yang klaim kepada tanah itu dan uh, siapa yang dapat apa dan sebagainya? Apa remedy seandainya kita hilang berapa tanah dan mereka hilang berapa tanah berapa jumlah? Apa remedy? Itu remedy tanah bagaimana dengan mereka yang terlibat, penduduk yang terlibat. Dari segi remedy, mungkin melibatkan tanaman, mungkin melibatkan harta benda yang lain. Bagaimana soal kewarganegaraan? negaraan. Jadi itu harus di, diperjelaskan. Saya bersetuju kita perlu ada debat, bahas, ada usul yang dibentangkan di Dewan Rakyat. Dan nasihat saya lah kepada Perdana Menteri. <coughs> Bila yang amat berhormat bentang di Dewan Rakyat sebagai Perdana Menteri Atas isu diplomasi, behave lah sebagai diplomat Tapi semalam memang uh, conduct unbecoming lah sebagai seorang ketua de facto diplomat negara Conduct unbecoming, very undiplomatic Okay, terima uh, kasih. Sebenarnya semalam merupakan peluang bagi kerajaan untuk memperjelaskan isu ini secara terperinci uh, dan memberi peluang kepada ahli-ahli pembangkang dan ahli dewan untuk menyuarakan uh, uh, soalan dan um, uh, pen-seeking uh, clarification daripada kerajaan. Tetapi peluang itu uh, digunakan oleh kerajaan untuk memberi penjelasan satu hal daripada pihak kerajaan. Tentu sekali banyak persoalan yang tidak dapat tidak diperjelaskan secara terperinci. Dan uh, kenyataan itu pun dipikap oleh media Dalam konteks yang berbeza Tentang no man's land Tentang uh, tidak ada negara yang memiliki tanah Yang dikatakan 5,000 hektar tersebut Jadi mengundang lebih banyak persoalan uh, Seolah-olah uh, apatah lagi bila kita nampak uh, Tindakan Perdana Menteri Ungkapan dengan Perdana Menteri Yang seolah-olah uh, menindas uh, Menindakan hak kami di Dewan uh, Sebagai pembangkang bagi hak bersuara Kita ada mempertanyakan, masoalkan tentang eh uh, eh uh, tindakan tindakan yang dilakukan oleh kerajaan uh, beberapa poin order di di dike, dikemukakan oleh ahli-ahli parlimen tetapi tidak diendahkan oleh speaker ini menunjukkan bagaimana sikap satu hala yang dibuat oleh kerajaan terhadap isu ini kerajaan nampak sekali nampak sekali uh, defensif terhadap perkara ini dan ratus uh, sekali beberapa isu-isu uh, undang-undang uh, negeri uh, dewan negeri parlimen yang harus dilakukan oleh kerajaan apa uh, ini uh, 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 sebelum mengambil tindakan-tindakan yang melibatkan <clears> sempadan dan laut uh, kedaulatan negara. Saya rasa ini perlu tindakan dan penjelasan uh, dan ruang dan forum bagi ahli parlimen menyuarakan uh, secara bebas bagi menanggalkan isu-isu bagi ke kepentingan rakyat umum sekalian masih. Ya, kita tak dibenarkan berbahas. Tapi kita dikatakan bodoh. Nak tahu siapa bodoh siapa tak bodoh, buka Bahasa. perbahasan. Ya, ya. Buka perbahasan kita tahu ikutlah tak soal lah. <laughs> Semua <laughs> cerdik. <Susuk> Okey, uh, isu yang kedua kalau tak ada isu yang ni untuk disoal. Bagaimana saya sebut tadi uh, kita maklum